más. Dikasih info, my friend. Om, kata-katanya, Om. Dan terlalu sayang benar, cak curang. Ah, terus? Ketua seram sayang nyilap. Nice, makasih, Om. Kak, kata-katanya, Kak. Tentulah, yes. Ya, nyangkut ya, bos. Lurus ter. Tengok bawa aku. Turunlah kak, tak bawa aku. Sombong nampak ni. Kalau kan pergi bawa aku, kalau tu. Kau ajium kau kak. Mas, kata-katanya mas. Acuk. Biarlah, sangkut ni dulu. Biar kau maju dulu kau. Sangkut je lah dulu. Op. Mitsubishi, ditarik ya bos. Dari pasar mana, Bu? Oi. Dari pasar mana? Saranggi. Mau pulang ke mana? Ranap. Jualan ya, Bu? Ya. Yo. Ya, ditarik ya bosku. Lame. Tak, kita op. Oh.
Oh. Agi angok, dah hiap berpanai go. Ah, agi angok, agi angok. Tunggu lo, tunggu lo. Hop, hop.